Menyedari kehadiran pihak berkuasa, pemandu sebuah kenderaan pacuan 4 roda di Tumpat Kelantan bertindak memecut kenderaan sebelum meninggalkannya di sebuah lokasi. Perlakuan misteri itu terjawab apabila polis menjumpai 2,200 botol cecair dipercayai ubat batuk yang disembunyikan dalam 22 kotak dalam kenderaan terbabit. Menurut Ketua Polis Daerah Tumpat, Superintendent Abdul Rashid Mak Daud, kenderaan itu dikesan anggota unit kereta peronda. Suspek kemudian cuba melarikan diri, namun kenderaan itu berjaya dijumpai 25 minit kemudian dalam keadaan tidak berkunci dan tiada pemandu. Hasil pemeriksaan ke atas kenderaan berkenaan jenis Hilux yang berwarna merah telah menjumpai sebanyak 22 kotak yang di mana di dalamnya terdapat lebih kurang 2,200 botol cecair yang kita syaki sebagai ubat batuk. Nilai rampasan ini adalah lebih kurang 22,000. Usaha mengesan pemilik ubat batuk berkenaan giat dijalankan. Kes dirujuk mengikut Akta Dadah Berbahaya 1952.